Saya harap semua pimpinan UMNO menerima, bukan saja menerima tetapi menterjemahkan on the ground. Jangan semangat ini hanya tinggal di dalam dewan, boleh balik ke kawasan masing-masing. Kalau ada mana-mana pimpinan di peringkat bahagian, kalau masih lagi ada orang kata masih tidak boleh bekerjasama, maka masa kita sudah suntuk. Jadi itulah pesanan daripada Mak Presiden. Kerana saya yakin prinsip kita ialah kita mesti ada perpaduan, baru kita ada kekuatan. Bila kita ada kekuatan, barulah kita boleh kita menang dalam peperangan. Kalau kita pecah belah, memang susah nak menang. Untuk negeri Selangor, ada PPRU nanti macam mana Selangor sedia? Ya, untuk Selangor ni, insyaAllah setakat ini kita memang dah bersedia. Kita telah pun ada fasa-fasa kita. Kita ada strategi kita. Dan strategi kita inilah strategi yang terakhir lah. Dan mana yang telah pun disedia maklum oleh semua pimpinan Barisan Nasional Selangor bahawa kali ini kita wajib menang. Do or die. Barisan Nasional di negeri Selangor ialah dalam PRU yang akan datang.